agama dan adat itu dijuangkan kepada golongan yang dihinakan. Hamzah Zainuddin, Setiausaha Agong Bersatu, antara individu yang pernah cuba memujuk Dr. Mahathir Mohamad untuk kembali menyertai parti itu, dakwa Ketua Penerangan Penaja Pejuang Ulia Akamah Husamuddin. Beliau membidas kenyataan Ketua Penerangan Bersatu Wan Saiful Wan Jan yang menafikan pendedahan Dr. Mahathir ada broker yang diutuskan untuk memujuknya supaya meninggalkan Pejuang dan masuk Bersatu semula. Dr. Mahathir mengasaskan Pejuang selepas disingkirkan dari Bersatu pada hujung Mei kerana tidak menyokong langkah politik baru parti itu membentuk kerajaan baru bersama UMNO. Namun kata Ulia, prinsip mereka tidak boleh dijual beli dan tidak akan termakan dengan pujuk rayu pengkhianat mandat rakyat. Ulia juga mengingatkan Wan Saiful mengenai mesyuarat Bersatu yang beliau hadir sama ketika Presiden Bersatu Muhyiddin Yassin didakwa bercakap mengenai habuan jawatan untuk mereka yang mahu menyeberang bersama Bersatu. Dalam wawancara dengan Mingguan Malaysia, Dr. Mahathir mendedahkan beliau didatangi broker Bersatu dalam 2 atau 3 bulan baru-baru ini mengajaknya supaya kembali menyertai parti itu. Dr. Mahathir berkata beliau bagaimanapun mengajak mereka untuk meninggalkan Bersatu dan masuk Pejuang. Katanya, mereka yang kekal dalam Bersatu sekarang hanya memikirkan habuan semata-mata dan tiada semangat perjuangan. Ulia juga menggesa Wan Saiful supaya fokus sahaja kepada isu kegagalan pentadbiran Kerajaan Perikatan Nasional pimpinan Muhyiddin. Pejuang yang ditubuhkan pada Ogos 2020 telah ditolak pendaftarannya oleh pendaftar pertubuhan dan kes itu menunggu rayuan di mahkamah pada 31 Mei ini.